para burung mana kan para silga di wah oh sikat nde ke barsa nang senang lah ni bu an sedang logo oh tas teman jiran logo deh ni kan para wah kami para uta ke mana para uta kau bagi sama bagi kalero angsa uti pura kayak mana serainya dapat tak kayak kuai kayak mana suwat ini pun kami ya kita ke kayak lah tem sebenarnya baik dia baik kita itu sudah jago baik nak punya sih tu mana kalau dor itu pun dia mesti boleh buat saya tahu malah leh an sok paper dah dah baik foto pun lagi nak ni kan sih nak kalau dia foto dia kalau malah leh fish naik kan ini kira dua puluh nak awal tu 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 dah kau pernah ayam ke Five dia kopua bosu. The five one itu one dollar lah. The one with six dollar lah. The one with six dollar ni lah. The eight dah. Sixteen dollar. Mungkin ni kita tak nampak tak betul lah. Five two eight berapa? One five. Tapi kalau sampai tu, kita tak nampak. Two two dah four. Two two dah four. Two four dah. Two two dah four. One three two three dah four. Two four dah eight. Mana dia? Tapi kan dia two one dah two. Two one dah two. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 Tabuk kebiri nak bantu. Sar nanti ada kita mani, doktor ni wo, tabung ke, ekta pas pas lah ha, nak sokai mani, tabung sokai dera, leng mani thay ni ha, satu tin le pala ham leng ke ba, tabung saklan thui payu, laman sih mbo thui pelah ha, tabung masakran. Om hanya wajib pasal dia ko, tapi saya negara. Baru tu itu maronai ku, tu itu rawui serasa tangronai. Mana boleh sana? Tapi kesasna.
Tapuk ang mo ano na? Tapuk ang ano sa prosak ko? Niya prosak lang mo? Doctorate lang pro? Toy pima niyo? Okay? Tingin ko video. Orang tas na? Chop nang hambay.